Sukan Pemotoran. Dua penumpang negara, Mitchell Chiah dan Hafiz Syahrin Abdullah mempamerkan aksi yang cukup menakjubkan walaupun tampil selaku pemandu wild card pada kejuaraan Piala Touring Car Dunia WTCR yang melabuhkan tirainya malam tadi di Litar Antarabangsa Sepang SIC. Kedua-dua pelumba empat roda negara itu beraksi bersama Hyundai Team Engsler. Mitchell menamatkan perlumbaan pertama di kedudukan ke-19 dan memperbaiki kedudukan di tempat ke-16 dalam perlumbaan kedua sekaligus muncul pemandu wildcard terbaik. Hafiz pula menamatkan perlumbaan pertama di kedudukan ke-25 dan menamatkan perlumbaan kedua di kedudukan ke-22. Pada perlumbaan ketiga pula, Hafiz cemerlang menamatkan perlumbaan di kedudukan ke-16 manakala Mitchell ke-19. Pelumba BRC Hyundai N Squadra Cos Notbert Michelis diumumkan sebagai juara keseluruhan WTCR dengan mengumpul 370 mata selepas tamat ketiga-tiga perlumbaan. Dia memenangi perlumbaan pertama selain menamatkan perlumbaan kedua di tempat ke-8 dan perlumbaan ketiga di kedudukan ke-5. Esteban Guerreri dari pasukan allinkl.com Munich Motorsport mengungguli perlumbaan kedua manakala perlumbaan ketiga pula dimenangi oleh Johan Christoffersen dari pasukan Sebastian Loeb Racing Volkswagen Motorsport.